warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan buat satu tutorial menggunakan tools Eyedropper dalam Microsoft Word PowerPoint. Okey, untuk tools ini hanya ada kat Microsoft Word 365 2016 dengan 2013. So, yang mana guna Microsoft Word 2010 tak adalah tools ni. So, boleh update kita punya Microsoft Word, Microsoft Office. Okey. Untuk kita cara gunakan eyedropper ni, eyedropper ni tujuan dia adalah menyelaraskan warna dengan sesuatu objek. Contoh objek saya ni, saya nak jadikan dia sebagai objektif. Contoh saya nak present sesuatu proposal dan saya ada objektif. Then macam mana kita buat sini? Okey. Untuk tu kita insert, kita ambil shape, kita tulis dulu lah kita punya objektif kat sini. Kita tulis objektif. Okey, besarkan sikit. Okey, kita tukarkan dia kepada warna putih untuk jelaskan. Okey, fungsi eyedropper ni adalah untuk menyelaraskan saya punya atau item ataupun elements yang ada dalam ni sama warna dengan saya punya gambar ini. Okey, contoh saya ada 3 objektif. So, saya buat 3 objektif. Satu objektif. Dua objektif. Okey, macam ni. Kalau perhatikan, contoh saya nak letak dia warna orange kan. So, saya tekan right click, saya pergi kat face, saya tekan orange ni. So, bila tengok balik, orange ni tak sama dengan orange yang kita ada kat saya punya image. Jadi, tak selaras. So, macam mana nak selaraskan dia? Kita tekan right click, tekan kat face, kita guna eyedropper ni. So, kita pergi kat ni. Okey, dah jadi warna yang ada kat sini. Nak tahu betul ke tak? Kan? So, nampak tadi kita punya outline dia, kita buat no outline. Okey, dah sama. Okey, yang kedua, tukar. Right click juga. Cut film. Ambil eyedropper. Ambil warna pink. Ini pun sama. Eyedropper. Ambil warna. Okey. Jadinya warna elemen saya dengan warna saya punya gambar sama warna. Itu saja fungsi eyedropper. Okey. Itu sahaja tutorial pada hari ini. Terima kasih dan selamat mencuba.